Ok guys, ramai daripada kita yang dah 30-an ke atas dah mula ada masalah kolesterol yang tinggi. Faktor daripada keturunan keluarga kita memang memainkan peranan tetapi lifestyle kita memainkan peranan yang lebih penting. Kalau kita tak jaga daripada sekarang, kolesterol ni akan mula melekat pada dinding-dinding saluran darah kita dan menyumbatkan jantung kita. Jadi dalam video hari ni, saya nak kongsikan 5 cara untuk kita turunkan kolesterol jahat LDL dengan berkesan dan yang kelima tu confirm akan turun dengan sangat banyak. Kita tengok lepas ni. Assalamualaikum guys. What's cracking back with another video? Okay guys, cara pertama untuk kita kurangkan kolesterol jahat LDL kita adalah dengan mengurangkan pengambilan lemak tepu dan juga lemak trans. Contohnya makanan bergoreng, fast food, kuih-kuih yang deep fried dan juga lemak-lemak haiwan. Lemak jenis ni boleh meningkatkan kolesterol jahat LDL pada masa yang sama menurunkan kolesterol baik HDL kita. Basically kita cuba elakkan makanan-makanan yang deep fry yang menggunakan minyak yang sama berulang kali. Contohnya macam fries. Cara kedua untuk kita kurangkan kolesterol jahat kita adalah dengan meningkatkan aktiviti harian kita. Aerobic exercise macam berjalan laju petang-petang, kayu basikal ataupun berenang boleh menurunkan LDL dan menaikkan HDL kita. Tak perlu nak masuk maraton, cukup dengan 2 ke 3 ribu langkah setiap hari pun dah memadai. Recommendation adalah untuk exercise sekurang-kurangnya 30 minit 5 kali seminggu dicampur juga dengan resistance exercise ataupun body weight exercise untuk kuatkan otot dan tulang kita. Cara ketiga untuk menurunkan kolesterol jahat kita adalah dengan mengurangkan berat badan kita. Penurunan berat badan walaupun 5 ke 10% sahaja boleh memberi impak yang sangat besar. Dia bukan saja boleh menurunkan kolesterol jahat LDL kita, dia boleh kurangkan risiko untuk kita kena fatty liver, boleh meningkatkan insulin sensitivity dan mengawal gula dalam darah kita. Cara yang paling simple untuk kita mula turun berat badan adalah dengan melalui kalori defisit di mana kita swap makanan yang tinggi kaloris dengan makanan yang lebih rendah kalorisnya. Kalau kita tak tahu nak kira kaloris macam mana ataupun tak tahu nak pilih makanan yang lebih rendah kalorisnya kita boleh guna meal replacement contoh macam medishek ni selalunya lunch atau dinner kita biasanya mengandungi di antara 700 sehingga 800 kaloris tetapi dengan meal replacement yang lebih rendah kalorisnya kita boleh jimat lebih kurang 500 kaloris walaupun medishek ni dia rendah kaloris dia sangat tinggi dengan protein fiber, zat besi lengkap dengan vitamins dan probiotics untuk kesihatan usus jadi lebih mudah untuk kita rasa kenyang lebih mudah untuk capai defisit dan lebih sustainable untuk jangka masa yang panjang kalau anda berminat nak cuba MediShake ni, anda boleh tekan link di bawah ataupun scan QR code ni sekarang. Cara keempat untuk kita turunkan kolesterol jahat kita adalah dengan mengambil lebih banyak lemak sihat. Banyak orang salah faham, bukan semua lemak adalah jahat. Kita masih memerlukan lemak-lemak sihat, contoh lemak daripada ikan yang kaya dengan omega 3 dan juga lemak daripada tumbuhan, contoh seperti minyak zaitun. Mungkin penurunan kolesterol daripada lemak-lemak ni tak banyak tetapi dia masih kaya dengan polifenol dan juga antioksidans yang memberi kesan positif kepada jantung dan saluran darah kita. Minyak zaitun yang saya sendiri guna adalah daripada si hati tetapi anda boleh pilih mana-mana jenama yang anda suka janji dia extra virgin olive oil. Dan cara yang kelima dan yang paling berkesan untuk mengurangkan kolesterol jahat kita adalah dengan menggunakan ubat. Ada banyak jenis ubat kolesterol dekat market sekarang contoh seperti simvastatin, atorvastatin dan juga rosuvastatin. Kesemua ni sangat berkesan untuk menurunkan kolesterol jahat kita. Tapi saya faham tak semua orang setuju untuk makan ubat kolesterol tetapi kita perlu pertimbangkan mana lebih bahaya makan ubat kolesterol ataupun tak makan ubat kolesterol. Mitos yang mengatakan ubat kolesterol ni boleh merosakkan buah pinggang kita tu semua tidak betul. Sekarang ni pun dah canggih ada AI dan chat GPT anda boleh type dan tanya chat GPT sendiri. Jadi guys tak kisah cara mana yang anda nak guna yang penting paras kolesterol kita berada pada tahap yang selamat. Kalau kita tak mahu makan ubat pastikan kita jaga diet betul-betul dapatkan senaman yang cukup dan cuba turunkan berat badan. Yang penting setiap tahun pergi jumpa doktor dan buat medical check up untuk pastikan apa yang kita buat tu berkesan ataupun tidak. That's the video guys. Saya harap masuk konten seperti ini. Kalau hampa dapat apa pemanfaatan daripada video ni, jangan lupa like dan subscribe. Tinggalkan soalan hampa di ruang komen di bawah. Kita jumpa dalam video seterusnya.